Assalamualaikum. So hari ni kita nak buat balloon rocket. Okay. So first yang kita perlu ada ialah balloon, selotip tak kisah yang mana, straw, pensel pembaris, kertas dengan gunting. Okay. So mula-mula kita kena potong. Nampak tak balloon ni dia ada yang depan ni kan? Okay, potong benda tu. Okay, straw ni kalau panjang sangat kena potong. Potong dulu. So cikgu nak try guna straw yang pendek. Okay, straw. Okay, so seterusnya kertas. Kertas ni lipat dua. Okay, nampak kan kertas A4. Lepas tu, okay, apa tu? Kertas A4 kita lipat dua. Sebenarnya nak sikit je, nak kertas yang kecil je, nak buat tepi tu. Lipat lagi dua. Ha, dah kecil kan? Lipat lagi dua. Potong lagi. So, okay, lepas lipat dua macam ni. Potong dua. Bagi dapat dua. Lepas tu potong macam ni. Potong bagi dia bentuk tiga segi. Haa, nampak? Haa, ni untuk apa? Untuk roket punya kat tepi tu. So, kita ada berapa? Satu, dua. Okay, sebenarnya tak kisahlah nak buat macam mana pun, asalkan kita ada yang dekat tepi punya roket tu. Kita ada sayap dia. Tak diperlukan. So ada berapa? Ada tiga bentuk tiga segi. Segi tiga ke tak ni? Okay, so ni segi tiga ada empat. Ada empat keping. Okay, so first kita kena masukkan straw dengan balloon. Masukkan ke dalam. Separuh je. Separuh je masuk dalam. Lepas tu kita selotip. Selotip kemas-kemas tau. Sebab takut angin keluar. Jangan bagi ada ruang pun. Nampak ke tak? Kita buat kemas-kemas. Lepas tu kita dah letak. Letik kemas-kemas. Jangan bagi ada angin. Jangan bagi ada ruang antara straw dengan tu. Nampak? Kalau nak tahu dia ada ruang ke tak, try tiup. Kalau boleh tiup tu maksudnya benda ni kemas. Okay. So, kita dah siap bahagian sini kan? Okay, untuk yang dekat tepi dia ni, cikgu guna double tape. Okay, cikgu try guna double tape. Tapi, kalau siapa yang tak ada double tape, boleh je guna selotip. Macam cikgu letak double tape kat sini. Double tape. And then, cikgu lekatkan. Eh, macam mana? Cikgu lekatkan sayap kita ni. Ha, so dia dekat kat sini. Buat sayap roket ni. Sepatutnya kalau ikut arahannya kita kena guna hot glue gun, tapi hot glue gun bahaya untuk kanak-kanak. Jadi cikgu tukar, kita guna selotip. Okey, bagi yang tak ada double tape, kita boleh try guna selotip. Ni potong sikit. Potong sikit. Lepas tu lipat dua. Try tampal kat sini. Ha, tampal.
sampai dekat batang batang ni. Lepas tu letak. Try lekatkan, bagi lekat lah. Dia akan lekat je. Nampak? Okay. So yang ni aktiviti dia, macam mana cara main dia nanti cikgu tunjuk dalam video seterusnya. Cikgu akan tambah dalam video ni. So dah siap kita punya balloon rocket. So sebenarnya kita tiup. Lepas tiup, tekan sini and lepas. Macam tu. Tak apa, nanti cikgu tunjuk macam mana cara main dia. Okay. Seterusnya, untuk yang ni, buat balloon rocket ni, kalau ada rasa nak tambah corak ke apa, boleh letak kat sini. Boleh tulis nama ke. Okay, macam ni cikgu tulis lah. Nama Cikgu Syah. Nampak tak? Ke tak nampak? Tak nampak, kejap eh. Cikgu tulis nama. Ikut kreativiti sendiri. Buat bentuk love-love ke, so, buat bentuk bintang ke. Kita kan roket ni kan nak pergi ke angkasa. Okay, macam tu. So dah siap balon roket kita. Itu saja. Seronok tak tengok adik-adik cikgu main. Jadi kalau nak buat roket sendiri, boleh ikut cara cikgu, dan cara bermain dia ikut yang cara adik cikgu main sebentar tadi. Okay, itu saja untuk hari ini. Sekian, terima kasih. Bye-bye.